Wah, seninya ini jaleko. Jaleko. Awelele. Awelele, guys. Awelele. Waleko. Ada ki pupu ya. Weh, ha ki weh. Woi, sih, mana? Lena. Kelera lot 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 jeho. Lari lah, lari. Ni ni, odin ni depan dik. Wah. Ambil tak cap, lari lah. Lor lah ini. Wah. Okay, tak boleh lah. Ini kekilah kocok lah. Cukup kocok. Okay, tak boleh ubah.